Oh, dodoy si dodoy. Hei, apalah. India meniaga apa aku ni? Orang Melayu meniaga macam ni. Hei. Meniaga apa aku ni? Apa? Sedap nak mampus. Datuk sedap. Durian. Rasa durian D24. Dua-dua D24. Durian D24. Tak lagi. Tengah kilo 15 hari. Saya nak pergi ke Pekan Gua. Lokasi dia saya pergi saja habang. Kedai datang mana? Kita nak cari dua-dua. Dua-dua dan juga kuih raya. Jom! Okey, saya dah sampai ke kedai dia. Senang saja nak cari tepi jalan. Saya dah sampai kedai santan ni. Santan, kalau nak ambil santan pagi-pagi boleh mai ambil dekat nak raya, boleh mai ambil di kedai ni santan. Agak special, berapa kilo pun ada, stok pun saya ada. Orang gua, kita di gua boleh mai ambil santan di kedai ni lah, you know. Sambil-sambil itu juga kita ada banyak lagi kuih raya ni. Kuih raya, macam-macam kuih, muruku, kerepek, pisang yang pedas, tak pedas apa semua ada. Nah, ini kuih sepit, kuih sepit, kuih karah, kuih apa semua, kuih kutu kacang semua ada. Nampak? Nah, macam-macam ni semua harga spesialnya lah. Saya kita sembang dengan tokek dia. Dia memang tak ada masalah, harga boleh sembang-sembang. Dan yang paling spesial yang saya nak main cari ni kat abang, nak abang apa kampar yang main cari ni nak abang bagi. Pasal dia abang kata ada dua-dua D24. D24, jom kita tengok D24. Macam mana ada dua-dua D24, mai. Okey. Ni kalau siapa-siapa nak makan durian D24. Ni berapa gram? 15, setengah kilo. Setengah kilo? Setengah kilo, RM15 sahaja. Durian di, dua-dua di 24. Okey. Ni dia kita punya pengusaha dia. Okey, santan kita siapa tak kenal di Pekan Guak ni. Okey, bang. Selain daripada kuih-kuih raya ni, spesial dia. Ingat kata dua-dua ni. Dua-dua, ha. Baru saya baru rasmi buat tahun ni lah. Dua-dua durian D24. Dengan dua-dua lemak. Dua-dua lemak? Haa. D24, saya pakai isi durian betul. Ini pakai isi durian betul? Pakai isi durian. D24? Haa, bukan pakai perasau, bukan ni. Pakai isi durian betul. Okey, maknanya memang 99%. Isi durian. Isi durian. Ha. Harga dia? Harga dia setengah kilo RM15. Setengah kilo RM15. Dan yang satu lagi? Yang satu lagi dua-dua lemak orang panggil. Dua-dua lemak ni satu setengah kilo RM10. RM10 sahaja. Kalau dia nak ambil banyak pun boleh, no? Nak ambil banyak pun boleh. Jadi nombor telefon ada kat sini. Telefon ada kat itu. Itu nombor telefon. Okey, santan pun ada, no? Dengar kata santan pun ada. Ha, santan pun ada. Di Guak dengan Sungai Petani. Guak dengan Sungai Petani. Apa-apa boleh hubungi nombor telefon di bawah. Nombor telefon lah. Maknanya santan memang stok memang banyak ah. Stok memang ada lah. Nyok stok semua ada. Cukup. Cukup. Alhamdulillah. Hampa nak buat ketupat berapa kilo pun tak ada masalah. Hampa ambil ke kedai ni ah. COD boleh COD? COD tak boleh, tak dan. Tak dan. COD tak dan. Minta maaf, ambil ni kedai dia mudah aja. Tepi jalan. Tepi jalan je.
Kedai dia mudah tepi jalannya tu. Jalan dia daripada Pekan Guak nak pergi ke Yan. Nak pergi ke Yan? Yan nak pergi Guak. Yan nak pergi Guak tepi jalan. Abang boleh main sambak kuih-kuih raya ni. Depan depan Farmer. Depan Mada. Depan betul-betul depan Mada.